Di mana nangisnya? Laba-laba. Sekian dulu ya guys. Awas itu patah ya guys. Sini guys. Gak boleh guys. Murat mari guys. Sana. Sana. Agak ni mengan. Asrayan. Mam dulu. Os. Gua kan nama. Os. Dah. Os. Os. Asrayan. Hanya ayam. Agak ni. Asrayan. Gua ni ada buaya. Udah. Mami. Ngan. Pokoknya ini. Itu ulung awan. Dek. Tapi. Wadah. Hah? Masa kita api dah. Oke. Mau ngebel kak? Buka ripa. Mana dek?